Perak Tengah menjadi daerah terkini di Perak yang dilanda banjir kilat susulan hujan lebat pada petang semalam. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri, banjir yang melanda Kampung Misa Teluk Kepayang Impota itu menyebabkan 41 orang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara di Dewan Orang Ramai Teluk Kepayang. Pusat pemindahan itu mula dibuka 8 malam tadi. Susulan daripada itu, jumlah penduduk terjejas banjir di Perak meningkat kepada 266 orang dengan 225 daripadanya di daerah Hilir Perak yang ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Cakak Jong Teluk Intan. Pusat pemindahan Cakak Jong dibuka sejak Jumaat lalu.